kita restore balik. Macam skru kita hantar celup ke room, gold semua. Lepas tu cover head pun kita celup. Lepas tu assalamualaikum. Nama saya Muhammad Saiful Nizam bin Udin. Orang panggil saya Apple lah. Okey. Saya asal daripada Johor tapi sekarang menetap di Selayang ah. Okey, ini kereta saya. Model Mitsubishi Lancer Fiore keluaran 1984. Ini first model untuk sedan lah yang ada kat Malaysia sekarang. Okey. Apa yang saya nak cerita kat sini mengenai kereta saya? Kereta memang standard. Memang tak ada buat apa-apa pun. Kita cuma kebanyakan main chrome lah di sini. Seperti bumper chrome, apa ni, grill sodok chrome. Saya masukkan emblem Mitsubishi. Okey, kemudian lampu ni saya custom lah. Saya pakai casing model wagon punya. Okey. Kemudian okey. Color apa bang? Saya guna color biru Volkswagen lah. Saya masukkan dia dengan pearl diamond kat sini. Pearl diamond dia kecil-kecil, halus-halus lah. Bila nampak matahari tu timbul lah sikit. Okey. Okey. Daripada bahagian belah tepi pula, saya masukkan rim advance spender 3 batang. Lepas tu disc, saya masuk disc lancer. Kaliper pun samalah sekali lancer. Kemudian set mirror memang C12 punya lah. Okey, lepas tu saya punya landing memang Mitsubishi punya juga semua model dia. Dengan apa ni, apa nama ni lah, saya lupa nama dia. Landing pintu. Landing pintu saya custom. Kemudian belakang sama juga. Pakai disc VR4. Kemudian kliper pun sama. Lupa. Jadi depan 7JJ rim dia, belakang 8JJ jantan betina. Kemudian bahagian belakang pula, bumper dia saya masuk chrome lah jugalah. Bumper chrome one set lah. Depan belakang saya masuk, saya masukkan emblem MMC, kemudian emblem Lancer Fiore keluaran dia lah juga. Lepas tu saya punya lampu pun samalah, model dia juga Lancer Fiore. Ni model saya buat C12 lah. Okey. Saya exhaust pakai HKS lah, tapi bunyi dia tak bising sangat lah, biasa saja. Orang cakap sedap dengar lah, tak ada bising sangat. Depan dan belakang punya piping. Piping dia 2.0 kan, kecil je. Sebab engine standard kan, tak ada buat sangat. Okey. Lepas tu saya punya visor lah. Visor batik lah kita panggil untuk Fiore ni. Saya masuk visor batik. Cermin pun original dia lah semua. Kingston lah, buatan Australia rasa ni. Masukkan memang datang macam ni semua. Kemudian wiper chrome, apa ni, landing wiper pun chrome juga semua. Ni semua kita hantar celup lah untuk nampakkan dia lagi naik. Kita punya seri kereta tu kan, untuk dia lagi menawan lah macam tu.
Okey, daripada segi dalaman, kita masukkan interior maroon lah. Maroon memang keluaran Fiore yang susah nak dapat buat masa ni. Kita buat masuk daripada sebiji daripada Jepun, CKD. Kita ambil barang-barang dia yang mana boleh kita masuk dalam kereta ni, kita masukkan semua. Macam dashboard, maroon, steering dia, cover-cover bumbung semua, seat belt, door trim, carpet dia semua. Memang semua asli Fiore lah, maroon lah kita bawa masuk. Kita memang masuk dalam kereta ni untuk nampakkan dia lagi tone dia, color dia tu naik lah. Okay, kemudian saya masukkan player. Apa biasa je lah ni. Orang cakap aftermarket lah, senang. Dia punya original tu dah rosak, kita masuk ni je. Lepas tu saya masukkan meter untuk imbangan kereta. Ni cuma aksesori je lah, tak hidup pun. Nanti akan hidup jugalah. Jepun memang ada lah. Memang ada. Nanti kita akan hidupkan lah sama wire dia. Wire dia semua dah ada selit tu. Lepas tu saya masukkan emblem dia lagi di tengah ni, tiga segi, 3 diamond. Okey, kemudian apa ni lah apa? Seat belakang pun sama lah. Dia maroon, dia main two-tone lah, putih dengan maroon. Memang kita, memang original dia macam ni yang maroon semua. Kita pun orang cakap memang barang original kan, tak buat apa pun, masuk PNP saja, terus salin saja barang-barang ni. Tapak pun semua sama, dia sama saja macam Bodhi Saga. Masuk saja. Okey, lepas tu macam tambahan apa lagi saya letak dashcam lah, senang untuk keselamatan saya apa-apa berlaku. Macam ni lah semua dashcam dia, senang kalau apa-apa berlaku kita ada bukti. Daripada segi engine pula saya kekalkan konsep standard sajalah, original. Apa yang ada dalam engine bay ni kita buat pun tak banyak lah, cuma kita naikkan seri saja. Macam kita restore balik, macam skru kita hantar celup krom, gold semua. Lepas tu cover head pun kita celup. Lepas tu yang cover apa ni, wire gearbox ni, siapa kenal ni dia tahulah kat mana tempat nak dapatkan ni. Memang banyak sangat ni, kira kreatif tak kreatif je. Lepas tu saya masuk radiator double layer jenama SARD lah jenama ni. Lepas tu kita punya apa, masuk tapis udara ni lah, pakai KNN lah. Ni memang ada banyak lah kat aftermarket dan Shopee ada jual. Lepas tu macam apa yang ada dalam ni semua, memang ini je lah, standard saja. Tak ada buat apa-apa pun, tak ada buat dalam ke apa, memang kekal standard saja. Kita tambahkan cuma apa ni, nampakkan dia kemas saja. Macam wiring saya sorok, bateri dah tarik belakang semua, wire-wire semua dah tak ada. Macam aircon, hose aircon semua pun dah tak ada dah. Saya selit bawah lah semua, sorok habis lah. Kalau enjin boleh sorok, saya sorok juga. Tapi tak boleh lah, ini sajalah boleh. Nampak kemas dan kosong lah orang cakap. Sedap mata mandang. Lepas tu cover kipas ni pun saya hantar ke room juga. Hose ni pun saya pakai Samco biru, nak nampakkan matching, kenakan dengan jembe semua. Itu sajalah, tak banyak pun. Kalau carburetor ni memang orang cakap senang lah kita nak buat. Sorok-sorok enjin apa, wire semua, tak kira lah enjin apa, boleh saja buat. Cuma kepakaran pomen lah nak buat macam mana. Ini sajalah yang saya boleh tunjukkan buat masa ni. Tak ada apa lagi yang boleh nak buat lagi, sebab dia nampak simple saja carburetor ni.